Ha, assalamualaikum. Jumpa lagi kita hari ni. Ah, orang kata apa? Jebat kata apa? Hidup berakal, mati jangan berantu. Ah, jangan belum mati pun dah perangai macam tu. Eh, hari ni kita nak cakap isu apa? Isu Top Glove. Top Glove kilang sarung Cina. Ah, kilang sarung Cina pula. Kilang sarung tangan Cina. Ah, kononnya dia King of Glove. Ah, jadi aku nak bagi teguran kat sini, saranan kat sini, cadangan kat sini. Hampa nak pekak-pekak lah. Orang politik ni semua, mereka nak pekakkan telinga kah? Mereka nak buat tak tahu kah? Buat-buat macam tak dengar kah? Pi mampu yang lantak pi lah kat mereka. Kan? Tapi kita tetap terus bersuara sebagai suara keramat daripada rakyat. Ha? Ah, hampa hati-hati sikit. Kuasa hampa di tangan rakyat. Jangan duk buat main-main. Eh? Okey, apa isu Top Glove ni? Ah, kita pening lagi ni tengok, ya. Eh? Masa Malaysia ni statistik dia 400 lebih, kerajaan PKP satu Malaysia. Masa tu berduyun-duyun lah orang-orang yang kena tangkap masuk lokap bayar denda 1,000 ni. Kan, punya serius isu COVID ni. Bila mai statistik sampai 1,000 lebih lepas pilihan raya Sabah, dia jadi PKPB. PKPD. Patutnya statistik yang awal tu sikit tu, yang tu lah PKPB. Yang ni lah PKP. Ah, tak, mereka tunggalangan terbalik. Pasal apa? Tak ada analisis. Tak ada penelitian sebelum mengambil tindakan. Main terjah je. Janji ada tindakan. Okey. Hari ni, bukan Malaysia 1,000 lebih. Hanya kilang sarung tangan top glove 1,000 lebih. Statistik COVID. Boleh kilang tu tak tutup, tak stand down, sepatutnya dia stand down. Ni, YB bila start kes COVID, dengar cerita dia lompat pergi lah. Lompat pergi parti lain lah. Masa ni lah dia nak melompat. Nampak ni perangai dia pun ni. Ha? Tengok rakyat lah, wey. Pakai kepiah, pakai lebay lah apa semua. Sembang macam bagus. Kilang sarung tangan Cina duduk depan hidung boleh tak nampak. Ha? Buatnya ada anak tempatan apa yang duduk pergi cari rezeki kerja kat situ. Disebabkan korang ni tak keluar arahan untuk stand down kilang tu, dia nak pergi kerja pun takut. Tak pergi kerja kena buang satgi. Dalam keadaan sekarang ni susah nak cari kerja. Pergi kerja, nyawa berada di ujung tanduk. Keselamatan, kesihatan tak terjamin. Kerajaan buat pekak ya. Kilang ni besar. Awat, dia bagi derma kan korang macam Pak Arab bagi derma kan? Ha? Dia bagi sumbangan banyak sangat kan? Perdana Menteri Muhyiddin Yassin tu pun kalau kena COVID, quarantine kat rumah 14 hari. Satu Perdana Menteri boleh kena quarantine, satu negara boleh kena PKP. Kilang sarung tangan Cina ni, 1,000 lebih statistik, boleh buat pekak. Buat nantilah dulu, nantilah dulu. Nampak ni? Tak usah sembang lah. Dah lah satu masalah yang tu. Hari ni kita pula dengar pula berita yang menyedihkan. Haa? Pasukan PGA kita pula kena tembak dekat sempadan. Ha? Kemarin dulu, Timbalan Pengarah Immigration pula kena tangkap pula dah. Aku cakap hampa ni macam mana nak putuskan rantai yang COVID ni? Ha? Pintu sempadan bocor. Pintu sempadan penjenayah ceroboh sampai tembak polis. Yang Timbalan Pengarah Immigration pula kena tangkap suspek rasuah pula dah. Putih macam mana? Putih kepala otak hamba. Lepas tu bahayakan nyawa rakyat. Keselamatan kesihatan dan keselamatan nyawa rakyat ni duduk di ujung-ujung COVID ni. Patutnya kilang sarung tangan Cina tu tutup dah. Stand down dulu. Bukan suruh dia bungkus terus. Dia tu famous. Biar dia tutup dulu. Clearkan dulu COVID ni semua. Sini tak clear. Pintu sempadan bocor. Pengarah telan rasuah. Apa ni? Cerita apa ni? Ha? Rakyat berkurung, tak boleh pergi sana, tak boleh pergi sini, hilang kerja. Minta keluar EPL, tak keluar-keluar. Nampak ni? Ni. Hampa jadi pemimpin, hampa buat apa ni? Kilang sarung tangan Cina tu pun hampa tak boleh nak tutup. Ha? IOI boleh tutup, KLCC tutup, masjid tutup, tokong tutup, sekolah boleh tutup. Nampak? Kerana adanya penyebaran COVID. Ada jangkitan wabak COVID. Faham tak? Kilang sarung tangan Cina tu tak boleh tutup. Statistik dia 1,000 lebih.
Satu Malaysia ni aku cakap hang 400 lebih, 500 lebih pada bulan April tu hari. Satu Malaysia PKP. Lepas pilihan Sabah, statistik lonjak 600, 700 sampai 1000 lebih. Satu Malaysia PKPB, PKPD, PKPK nak mampus. Mai China Top Glove ni 1000 lebih statistik. Oh, kita quarantine asrama. Yang kena COVID tu orang, bukan bangunan asrama. Hampa pergi tutup asrama, orang dalam asrama tu ada ke tak? Bagi jelas sikit kat masyarakat, bagi jelas sikit kat rakyat. Aduh, penatlah hampa. Ni Kelang ni, dia sembang, dia king of the glove. Kosan rubber tu, dia lagi senior dalam hal glove. Nak tahu kilang kosan rubber tu, sekali mesin dia pusing buat glove ni, dia ada ceramik tu berjalan tu. Sekali dia pusing, satu round dia pusing, the whole machine glove dia. 2 tahun Hospital Kerajaan Malaysia ni pakai glove tak habis. Ha, tapi ada famous kosan rubber? Tak famous. Pasal apa tak famous? Ha, pasal dia daripada boss dia, CEO dia, buah besar dia, sampailah ke bawah, semua low profile, senyap-senyap. Tapi bisnes dia lagi besar. Aku tahulah, kan? Tu Tan Sri Lim Kuan Sia tu masuk ofis pagi, keluar pukul 7. Ah, ha, punya rajin, punya prihatin. Tahu, bukan nak puji kosan tu pasal apa, memang betul pun. Tahu. So tak payah duk tengok tu glove tu, oh dia king glove. Banyak lagi orang lain, Supermac ada. Ah, ha? Kosan ada. Macam-macam lagi ada. Bukan Top Glove je yang reti buat sarung tangan. So kalau dalam isu COVID, stand down lah kilang ni. Apa masalah? Ah, ha? Mulut hangpa semua dah kena jolok dengan duit ke apa? Duit dah masuk mulut, tak boleh nak ngangar. Nak tutup pun tak apa-apa, nak boleh dah. Nak bercakap tak boleh, penuh lah duit dalam mulut. Apa ni? Ah, ha? Rakyat bawah ni duk terkejut-terkejut. Ah, ha? Polis jaga sempadan, polis kena tembak. Berani betul penjenayah ceroboh sempadan sampai tembak polis macam tu. Kan? Ah. Ha? Tau, timbalah pengarah imigresen kena tangkap. Ku sangka akan pendata haram masuk ke hutan bakau, masuk ke sempadan-sempadan lorong tikus. Rupanya masuk ke KLIA. Masuk ke airport rupanya. Kalau dah timbalan pengarah kalau macam tu, masuk ke airport lah. Tak payah masuk ke hutan bakau. Aduh, penatlah tengok korang ni. Next PRU aku ingat ni, muka-muka kerajaan ni semua tak kira lah, yang berlebai kah, yang menjanggut kah, ha, mana-mana muka hampa ni semua, semua ni rakyat menyampah tengok lah. Tak payah sembang lah. Ni semua parti-parti politik ni semua bungkus habis lah korang semua. Ha? Aku bubuh kepala lembu lah besok. Kan? Mesti rakyat entam korang, PRU akan datang. Confirm je. Ha? EPF pun tak keluar lagi ni. Ha? Duk tekia-tekia terloncat-loncat. Ha? Minta duit EPF, rakyat minta. Oh, nanti dulu. Yang tu layak, yang ni tak layak. Tak layak apa? Kalau kena COVID ni, bukan kira kelayakan. COVID ni, kuman dia pi kat siapa? Dia pi kat orang yang kena berhenti kerja tu juga. Aduh. Bodoh-bodoh, pekat-pekatnya. Campur ayam sikit lah bodoh tu. Jangan bagi pekat sangat. Okay? Pikir-pikirkan sikit. Keselamatan dan nyawa masyarakat, rakyat setempat ni, yang berdekatan dengan kilang-kilang Top Glove ni. Ha? Awak yang susah sangat nak pergi bercakap dengan China tu. Kerajaan, orang politik, apa kerajaan pusat, susah sangat nak keluar arahan ke? Pasal apa? Plaster mahal lah. Plaster mulut mahal. Aduh, pelik-pelik hampa ni. Kalau tak selesai masalah kesusahan rakyat, keadaan rakyat ni, aku takut nanti rakyat nanti turun ke jalan nanti. Ya? Jadi kerajaan, fikirlah sikit benda-benda macam ni. Alahai. Duduk dalam Putrajaya, pijak kapet, kasut pun hilang. Ah, ha? Punya selesa. Inilah rupa orang-orang politik dah tua-tua bagi pakai tie. Macam ni lah dia buat kerja. Syok sendiri lebih. Kerja tak jalan pun. Eh? So, fikir-fikirkan. Sekian. Wassalam. Kesempatan ni ucapkan takziah kepada anggota kita yang terkorban di sempadan tu. Eh? Ah, bukan senang. Bermakna pintu sempadan kita ni masih boleh dibolosi oleh penjenayah-penjenayah, penyeludup-penyeludup ni. Ah, eh? So, apa kita nak buat lagi? Eh? 2 hari lepas timbalan pengarah kena tangkap, hari ni dikabarkan pula anggota PJA kena tembak. Tembak pula kat sempadan. Eh? Orang atas main macam-macam, orang bawah jadi mangsa.
Semua entah apa-apa. Ni aku cakap ni, nak terasa kat jantung ke, nak terasa kat hati ke, ha? Nak buat tindakan gila ke apa ke, nak balai dendam ke apa, pergi matilah korang. Korang nak buat apa, buatlah. Aku tetap terus bercakapnya. Sistem pengurusan pentadbiran yang diuruskan oleh orang politik Malaysia pada hari ini menghentam rakyat bawahan ni. Tahu tak? Ha. So, fikir-fikirkan. Sekian. Wassalam.